inovasi saya iaitu kit super analog dalam meningkatkan kemahiran tanda baca. Apa itu kit super analog? Kit super analog menggunakan prinsip analogi dan pewatakan adiwira superhero bagi membantu murid menggunakan tanda baca dengan betul. Semasa proses pengajaran dan pembelajaran, saya mendapati murid saya menghadapi masalah dalam penggunaan tanda baca. Antara kesalahan yang mereka sering lakukan ialah sering terlupa meletakkan tanda baca dalam ayat. Apabila ditanya, mereka menyatakan bahawa mereka masih belum memahami konsep tanda baca sepenuhnya dan tidak tahu di mana harus menggunakan tanda baca dengan betul. Jadi, saya telah memikirkan penyelesaian bagi masalah yang dihadapi oleh murid saya melalui kit super analog ini. Bagaimana kit super analog ini berfungsi? Kit super analog didatangkan dengan superhero tanda baca dan juga papan tanda baca. Inovasi ini bermula daripada sehelai kertas di mana saya telah mencipta papan tanda baca yang menggunakan konsep analogi di mana murid harus meletakkan tanda baca dengan betul. Analoginya adalah seperti jika murid hendak pergi ke sekolah. Dimula perjalanan, iaitu dimula ayat, murid akan berjumpa dengan tanda baca yang sepatutnya diletakkan seperti huruf besar. Di tengah ayat pula, murid akan berjumpa dengan tanda baca seperti tanda seru dan huruf besar bagi kata nama khas. Dan di akhir perjalanan, murid juga akan berjumpa dengan tanda baca seperti tanda seru, tanda soal dan nota. Di samping itu, di papan ini juga terdapat nota-nota tentang tanda baca. Saya cuba menjadikan papan tanda baca ini lebih menarik melalui konsep litar tanda baca ini. Bagaimana litar tanda baca ini berfungsi? Ini ialah litar papan tanda baca saya. Ini adalah analogi perjalanan di mana ketika dimula ayat, okay, murid akan meletakkan soalan. Murid haruslah mengenal pasti kesalahan tanda baca yang ada dalam soalan ini dan meletakkan watak-watak perwatakan superhero, iaitu di mana dia harus membetulkan atau meletakkan tanda baca yang sepatutnya. Murid akan membaca soalan dan di litar ini ada tiga checkpoint yang utama, iaitu mula ayat, tengah ayat dan akhir ayat. Di mula ayat terdapat perwatakan superhero iaitu Encik Besar yang akan digunakan di awal ayat. Manakala di tengah ayat terdapat dua tanda yang boleh diletakkan iaitu Encik Besar dan juga Encik Koma. Di akhir ayat pula, murid akan meletakkan tanda baca, memilih antara tanda baca iaitu Puan Seru, Encik Notah dan juga Puan Soal. Selain itu, papan tanda baca ini juga akan diletakkan di litar ini. Murid akan memutarkan kereta ini. Jadi, mula-mula mereka haruslah mengenal pasti tanda yang harus diletakkan di awal ayat iaitu huruf besar. Okay, seterusnya, murid akan menggerakkan kereta ini. Menggerakkan kereta. Okay. Kereta akan berhenti di pertengahan jalan. Dan murid haruslah mengenal pasti tanda-tanda baca yang boleh diletakkan di tengah jalan iaitu seperti tanda koma. Okay. Mereka akan baca soalan, siapakah yang mengambil duit Damia? Okay, Damia merupakan kata nama khas. Jadi, huruf besar haruslah diletakkan dalam ayat ini. Seterusnya, murid akan meneruskan perjalanan atau kereta mereka. Okay. Di akhir ayat pula, mereka harus mengenal pasti tanda baca yang mungkin harus diletakkan. Bagi memudahkan kefahaman murid, saya juga menyediakan modul buku tanda baca. Kandungan modul ini terdiri daripada nota tanda baca. Selain itu, terdapat juga video tanda baca yang telah saya muat naik ke dalam YouTube. Saya juga telah mencipta satu lagu tanda baca yang khas untuk membantu murid mengerti tentang tanda baca. Di dalam buku ini juga, murid dapat melakukan aktiviti hands-on seperti menggunting dan mencipta permainan-permainan tanda baca seperti dadu tanda baca, permainan maze tanda baca, papan tanda baca, slip botol tanda baca dan kad kuasa tanda baca,
finger tanda baca dan juga kipas tanda baca. Selain itu, terdapat juga latihan imla. Apa lagi yang ada dalam kit ini? Kit ini juga didatangkan dengan konsep belajar sambil bermain melalui kit permainan tanda baca. Kit ini mengandungi pembalut buku tanda baca di mana murid boleh makan gula-gula dalam ini, dan pembungkusnya mengandungi nota tentang tanda baca tu. Murid boleh mencipta dadu tanda baca mereka sendiri dan melekatkan di beg. Juga boleh bermain slip botol tanda baca bersama rakan-rakan. Terdapat juga penanda buku tanda baca dan juga permainan kad kuasa tanda baca yang mengandungi kad kuasa gambar tanda baca dan juga soalan di belakang tanda baca. Dan kit permainan saya ini tambah menarik dan lebih informatif serta mudah diurus. Jadi saya tak melupakan saya punya kit permainan ini dalam bentuk argument 3D. Okay, jadi bagaimana untuk bermain pesan argument 3D ini? Saya telah menggunakan pesan assembler di mana saya telah mencipta QR code berdasarkan watak-watak superhero tanda baca saya ini. Dan juga saya telah memindahkan saya punya papan tanda baca ini dalam bentuk grafik ataupun dalam bentuk permainan. Okay, kita lihat bagaimana ia berfungsi. Mula-mula murid-murid hanya perlu scan QR code yang diberi. Okay, kita akan tunjukkan kepada perisian assembler di mana murid boleh mewujudkan permainan yang sangat menarik daripada papan ini. Jadi kita tidak perlu menggunakan kereta secara real, tetapi kita menggunakan paparan daripada komputer untuk menggerakkan kereta tersebut. Okay, kereta akan muncul di handphone. Okay, ini akan dapat menarik perhatian murid. Okay, kita boleh menggerakkan sahaja kereta ini di awal layar sehingga murid sampai ke akhir tengah ayat ataupun di akhir ayat. Okay, permainan kereta ini secara 3D dapat menjadikan litar atau papan tanda baca ini tambah menarik. Bukan kereta sahaja yang boleh dijadikan perisian menarik. Murid-murid juga boleh scan QR code yang lain. Sebagai contoh, ini akan menunjukkan hubungan dengan papan tanda baca ini secara maya. Okay, jadi papan tanda baca ini akan wujud dalam paparan bentuk handphone 3D. Okay, murid boleh bermain melalui paparan ini. Begitu juga dengan kewatakan superhero yang setelah saya cipta, saya juga telah tukarkan dalam bentuk argument 3D untuk menjadikannya lebih interaktif. Jadi maka ia akan muncul dalam bentuk paparan interaktif. Boleh juga boleh menekan clue yang saya sediakan di sini. Contohnya saya ialah Encik Nota, saya hadir di akhir ayat penyata. Ayat penyata ialah ayat yang menyatakan atau menerangkan tentang suatu perkara. Jadi murid akan mendapat maklumat dan mereka boleh bermain sambil menggerakkan. Jadi ini merupakan satu konsep pembelajaran yang mampu menarik minat dan lebih interaktif. Jadi murid boleh memilih mana satu yang berkendak sama ada bermain secara melalui handphone ataupun bermain secara dalam kitab. Permainan kit tanda baca ini bukan saja mudah diurus dan juga boleh digunakan dalam apa bentuk keadaan. Sebagai contoh, ketika dalam pandemik sekarang di mana murid harus belajar di rumah, kit ini mudah disebarluaskan kerana boleh ditonton melalui pautan internet atau di-download melalui Anyflip buku dan perisian-perisian yang terdapat dalam komputer. Jadi murid boleh melakukan aktiviti ini di mana sahaja. Selain itu, kos pembangunan dan pembinaan kit super analog ini hanyalah murah menggunakan barang-barang yang mudah didapati dan barang-barang kita semula di samping melibatkan kos pencetakan semata-mata. Jadi diharapkan kit super analog ini dapat membantu murid meningkatkan kefahaman mereka dalam penggunaan tanda baca dengan betul.